guys, bersama saya lagi dalam Alright Nopo Channel. Benarlah peribahasa peribahasa Melayu mengatakan bahwa kalau masuk kandang ayam mengembek, mengembek berkokok, kalau masuk kandang harimau mengaum. Inilah ya apabila hari ini ya dikatakan Azmina Aili ya membuat fitnah terhadap kerajaan Selangor. Kononnya membatalkan program mereka. Jadi apa yang berlaku sahabat semua? Ini yang menarik ya untuk saya kongsikan bersama dengan Anda. Dan untuk yang keduanya seperti yang kita lihat ya, Abakau sekarang ini sudah mula untuk spin kebenaran ya berkaitan dengan peruntukan ahli parlimen pembangkang. Kalau sebelum ini sahabat semua mereka menggunakan isu ini untuk politik mereka semata-mata. Tetapi apabila kerajaan pula sudah memberikan respon, lain pula respon daripada pengurusi Perikatan Nasional ini. Jadi untuk yang pertamanya hari ini saya mau kongsikan bersama dengan Anda bahwa kerajaan Selangor menafikan dan mereka kata tidak batal rumah terbuka Parti Bersatu. Itu antara kata daripada pembantu Menteri Besar Selangor, Amiruddin. Jadi apa sebenarnya kenapa Azmina Aili ini membuat fitnah sebegini rupa? Jadi mari kita lihat kenyataan media ini yang seperti daripada Free Malaysia Today. JJ Dennis menafikan dakwaan Perikatan Nasional Selangor Azmin Ali ya bahwa venue sudah dihaskan bagi acara lain. Jadi seorang pembantu Menteri Besar Selangor Amiruddin Sari menafikan dakwaan pengurusi Perikatan Nasional Selangor Azmin Ali bahwa kerajaan negeri membatalkan rumah terbuka Hari Raya Aidilfitri yang dirancang bersatu pada hari Ahad ini. Azmin dalam catatan Facebook malam tadi mendakwa kerajaan negeri katanya membatalkan rumah terbuka yang akan dianjurkan bersatu di pusat perdagangan arah di Batangkali, Ulu, Selangor. Beliau bagaimanapun tidak menyatakan alasan kerajaan negeri tidak membenarkan majlis itu diteruskan. Setiausaha Akbar Amiruddin JJ Dennis berkata, venue itu sudah dihaskan untuk acara lain. Azmin sepatutnya bertanggung jawab atas perancangan saat akhir yang tidak cekap untuk rumah terbuka mereka. Bukannya salah atau tuduh kerajaan negeri, katanya kepada FMT. Azmin kini dalam catatannya Facebooknya dengan menyatakan rumah terbuka itu akan diteruskan di pusat rekreasi Lembah Fraser Kuala Kubu baru di Hulu Selangor pada Ahad ini. Itu antara tindakan. Sebenarnya seperti mana yang dinyatakan oleh pembantu Menteri Besar ini, ya mereka yang merancang last minute. Ya, lalu apa yang berlaku mereka pula menyalahkan orang lain. Sedangkan yang pusat itu sudah pun digunakan, ya sudah di book awal dan mereka last minute buat planning, lepas tu tidak dapat, salahkan kerajaan negeri. Inilah pembangkang yang hanya tahu untuk menghasut, hanya tahu untuk menyebarkan fitnah dan sebagainya. Jadi sahabat semua, apa pandangan Anda? Jadi untuk perkara yang kedua ya berkaitan dengan peruntukan ahli parlimen pembangkang, kerajaan sudah pun sebenarnya bersetuju untuk mempertimbangkan dan juga Timbalan Perdana Menteri mengatakan bahwa MOU ya akan dirangka ya untuk diserahkan kepada pihak pembangkang untuk mereka teliti ya sekiranya mereka setuju atau tidak. Jadi kerajaan sebenarnya pada dasarnya sudah setuju, tapi kenapa hari ini Abakau mengatakan kerajaan cuma pertimbang, belum setuju lagi, kata Muhyiddin. Itu antara pemusingan fakta ya yang dibuat oleh Presiden Parti Bersatu ini. Jadi kalau kita lihat kenyataan Muhyiddin ini, beliau berkata PA juga belum mengetahui syarat dalam memorandum persefahaman untuk penyaluran peruntukan kepada pembangkang. Karena ya baru habis meeting, lepas tu rangka pun akan dibuat dalam masa yang terdekat. Ya, mereka ni tidak sabar-sabar pula ya. Lepas tu buat kenyataan kononnya belum setuju. Aduh, ini kali lah. Jadi pengurusi Perikatan Nasional Muhyiddin Yassin berkata kerajaan ketika ini hanya setuju mempertimbangkan ya peruntukan kepada ahli parlimen pembangkang, belum setuju sepenuhnya ya. Mengulas ya pengumuman dibuat Timbalan Perdana Menteri Fadillah Yusof, Muhyiddin juga
ahli Parlimen Pagu berkata mereka juga tidak mengetahui syarat terkandung dalam memorandum persefahaman MOU itu yang akan dirangka untuk rundingan seterusnya. Ialah kerajaan perlu rangka dulu, lepas itu serahkan kepada pembangkang. Sekarang ini belum dirangka, kamu orang sudah kata tidak tahu apa-apa. Ini bangang betul lah, ya, dan sengaja ini taktik ya, pemusingan kata-kata, ya, apa yang dikatakan ya diumumkan itu, Timbalan Perdana Menteri katakan ya akan merangka ya MOU, syarat-syarat dan sebagainya, belum pun diserahkan kepada mereka, tapi Muhyiddin ini kata mereka pun tidak tahu. Sabarlah ya, MOU rangka MOU itu belum diserahkan. Jadi tunggu. Jadi setuju nak pertimbang, belum tentu lagi setuju. Ada MOU apa isinya pun kita tak tahu, kata bekas Perdana Menteri Kerajaan Terbuka Atap itu. Sementara itu, Ketua Pembangkang Hamzah Zainuddin berkata pihaknya akan meneliti terlebih dahulu syarat dalam draft MOU sebelum membuat sebarang keputusan. PN menyambut baik keputusan yang dibuat kerajaan bagi memberikan peruntukan kepada wakil rakyat pembangkang, katanya dalam satu kenyataan. Jadi berbeza ya kenyataan daripada Abah Kau ini dengan Ketua Pembangkang. Kalau Abah Kau cakap belum bersetuju, hanya untuk dipertimbang. Tapi kenyataan daripada Ketua Pembangkang katanya menyambut baik keputusan yang dibuat oleh kerajaan untuk peruntukan. Jadi maksudnya kerajaan telah setuju untuk beri kepada peruntukan kepada pembangkang. Ya, cuma draftnya itu, rangka MOU itu belum siap. Jadi ada dua kenyataan yang saling berbeza antara Abah Kau dengan Ketua Pembangkang. Jadi terdahulu Fadilah mengumumkan Putrajaya bersetuju untuk mempertimbangkan peruntukan kepada wakil rakyat pembangkang dengan satu draft memorandum persefahaman akan dirangka untuk rundingan seterusnya. 19 Mei yang lalu, Fadilah mengatakan pertemuan dengan pemimpin yang disertai Hamzah Taqiyuddin dan juga Ronald Kiandi bagi membincangkan isu peruntukan wakil rakyat ya ahli Parlimen Pembangkang. Dan pada 4 April lalu, Hamzah meminta kerajaan mengumumkan cadangan rasmi berhubung peruntukan sama rata untuk ahli Parlimen Pembangkang, yaitu kira-kira 3.8 juta. Itu antara permintaan mereka lah, tapi kami rakyat ini di saat keadaan keuangan negara yang tidak berapa mengizinkan itu, mungkin eloklah diberikan 1 juta saja ya. Yang selebihnya tuh 2.8 itu mungkin lebih baik disalurkan kepada rakyat sebagai bantuan, subsidi dan sebagainya. Itu pandangan saya lah. Jadi beliau berkata pendekatan itu digunakan semasa kerajaan pimpinan Ismail Sabri mengikut memorandum persefahaman transformasi dan kestabilan politik dengan Perkataan Harapan pada September tahun 2021. Ya, tahun lalu PN tidak meneruskan rundingan peruntukan ahli Parlimen Pembangkang selepas Taqiyuddin mendakwa Fadilah meminta mereka menulis surat untuk menyatakan jaminan tertentu. Taqiyuddin bagaimanapun enggan menandakan jaminan diminta kerajaan itu. Dia tidak dendam, maksudnya adalah tuh ya fitnah ataupun hanya sembrono membuat kenyataan. Isu peruntukan wakil rakyat pembangkang menjadi antara alasan 6 ahli Parlimen bersatu mengalihkan sokongan kepada Perdana Menteri. Kita tahu siapa mereka, sahabat-sahabat semua. Jadi ini kenyataan Muhyiddin yang agak bercanggah ya dengan kenyataan daripada Ketua Pembangkang. Kalau Ketua Pembangkang menyatakan kenyataannya kerajaan telah pun bersetuju ya untuk menyalurkan ya peruntukan kepada ahli pembangkang, tapi Muhyiddin Qaulani katanya ia hanya belum setuju, baru dipertimbangkan. Bagaimana sahabat-sahabat semua? Kita boleh dengar bagaimana mereka memusingkan fakta, mengelirukan rakyat dan sebagainya. Adakah itu satu taktik mereka untuk memperlihatkan bahwa kerajaan hari ini tidak melakukan seperti mana yang mereka katakan? Sahabat semua, mungkin itulah tujuan mereka. Itu pandangan saya. Bagaimana dengan Anda? Sekiranya Anda memberikan sebarang komen, pandangan, Anda boleh berikan di dalam ruangan komen. Jadi terima kasih. Izinkan saya untuk mengundurkan diri. Dan seperti biasa, peribahasa mengatakan, tapapun kangkap, doa ton keinginan. Dalam bahasa Melayunya, tepuk dada, tanya selera. Sekian saja pada Alright Number Channel. Saya kita berjumpa lagi. Bye-bye.